Saya Amir. Saya nak beri kamera ini kepada satu-satunya pembahas yang tidak boleh berdiri diam bila berhujah. Saya Anaki. Saya akan berikan kamera ini kepada pembahas yang telah menang pembahas terbaik sebanyak 2 kali tau. Saya Aiman. Saya akan memberikan kamera ini kepada rakan yang suka tersenyum. Saya Adrian. Kamera ini saya nak berikan kepada pembahas yang suka melarap. Saya Farouk. Saya akan berikan kamera ini kepada seorang pembahas yang walaupun kecil tetap tegas dalam berhujah. Saya Salihah. Saya akan memberikan kamera ini kepada seorang pembahas yang pendiam tetapi apabila berhujah, menyengat. Saya Suhail. Saya akan berikan kamera ini kepada pembahas yang tenang tetapi apabila berhujah, pedas. Saya Marsha. Saya akan berikan kamera ini pada pembahas yang paling ceria tetapi apabila berhujah, ganas. Gelanggang perbahasan akan dibuka antara institusi St. Joseph Aurora and Logora dan Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah. Al-Haqqu bi'aidina. Siapakah yang bakal menjulang gelaran juara bahas 4PM 2025 peringkat pasca menengah? Inilah detik kemuncak peringkat akhir bahas 4PM 2025 bersama pengacara anda, Shanti Feliziana. Selamat malam dan salam sejahtera buat semua pencinta ilmu dan bicara. Kita bertemu dalam detik bersejarah. Malam kemuncak peringkat akhir bahas 4PM 2025. Dan sekarang ini, sebelum gelanggang perbahasan dibuka, izinkan saya mengalu-alukan kehadiran tetamu kehormat kita pada malam ini. Pemangku Menteri Bertanggungjawab bagi Ehwal Masyarakat Islam merangkap Menteri Negara Kanan bagi Kementerian Ehwal Dalam Negeri Profesor Madya Dr. Muhammad Faizal Ibrahim. Dan selamat datang juga kepada tetamu istimewa kita pada malam ini, anggota Parlimen GRC East Coast Puan Hazlina Halim. Yang di Pertua 4PM, Encik Nasar Muhammad Zain. Juga pengurusi Akademi Bahas 4PM, Encik Kamal Ashraf Kamil Jumat. Dan penasihat 4PM, Encik Hawazi Daipi. Majlis juga merakamkan penghargaan di atas sokongan Jawatan Kuasa Pembelajaran dan Penggalakan Penggunaan Bahasa Melayu MLLPC dan para penonton sekalian. Kini, mari kita kenali wajah-wajah yang akan menggegarkan pentas akhir bahas 4PM 2025. Dipersilakan ke atas pentas. Dari pasukan institusi St. Joseph, pembahas pertama, Ariel Aiman bin Nurisman. Pembahas kedua, Danish Anaki bin Muhammad Hasrul Nizam. Pembahas ketiga, Amir Hamzah bin Syahbudin. Dan pembahas simpanan Adrian Maulana Hakim. Dan dari pasukan Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah, kita diwakili oleh pembahas pertama, Nur Soleha binti Saleh. Pembahas kedua, Nur Akila Marsha binti Muhammad Syafi'i. Pembahas ketiga, Muhammad Suhail bin Sulaiman. Dan pembahas simpanan Farouk bin Syakir. Dengan penuh hormat, saya persilakan kini pengurusi Majlis Peringkat Akhir Bahas 4PM 2025, Khairuddin Saharul. Wow. Sebenarnya saya bersyukur, teruja dan berbesar hati kerana diberi peluang sekali lagi untuk mempengerusikan
bahas peringkat akhir 4PM 2025. Baik, sebelum perbahasan dimulakan, izinkan saya membentangkan format dan skema penilaian perbahasan. Setiap pembahas akan diberi masa seperti berikut. Pembahas pertama 7 minit, pembahas kedua 6 minit, pembahas ketiga juga 6 minit, hujahan berapi 2 minit 40 saat dan penggulung pasukan 4 minit. Dan pembahas digalakkan untuk mencelah dan menerima celahan seberapa banyak yang mungkin untuk merancakkan lagi perbahasan. Cara untuk mencelah, angkat tangan dan katakan celahan puan ataupun celahan tuan. Tiada celahan dibenarkan apabila loceng pertama dibunyikan. Loceng akan dibunyikan sekali seperti ini, menandakan seminit sebelum tamat waktu untuk berhujah, dan 2 kali seperti ini, menandakan tamat sudah masa untuk berhujah. Para pembahas akan diadili mengikut skema penilaian seperti berikut. Penyampaian hujah, isi, hujahan berapi, penggulungan dan strategi. Semua keputusan penilai adalah muktamad. Demikianlah beberapa garis pandu buat bahas malam ini. Tiba masanya untuk saya memperkenalkan panel penilai kita. Selaku Ketua Penilai, pensyarah bagi bahagian bahasa dan kebudayaan Melayu di bawah Jabatan Bahasa dan Kebudayaan Asia NIE NTU dan juga selaku anggota Majlis Bahasa Melayu Singapura MBMS, Dr. Rosalina Rawi. Zamil kanan dan penyelaras bagi program pengajian budaya dan sosial serantau di Institut Pengajian Asia Tenggara ICS, Institut Yusof Ishak, Dr. Nosharil Saad. Penerbit kanan serta penyampai berita dan hal ehwal semasa Melayu di Berita Mediacorp dan juga selaku Duta Bahasa bagi Majlis Bahasa Melayu Singapura, Puan Nursyah Ismail. Ketua Dasar Awam untuk Pentadbiran dan Hal Ehwal Korporat bagi Asia Tenggara dan Asia Selatan di kumpulan Expedia, Encik Martin Mohdari. Penolong Pengarah Kanan dan Peguam Bela bagi Kementerian Undang-Undang, Encik Muhammad Taufik Suraidi. Dan selain daripada peringkat pasca menengah, Akademi Bahas 4PM turut mendukung para pelajar sekolah menengah. Dan tahun ini merupakan genap sedekad bahas peringkat menengah telah dianjurkan 4PM. Kita saksikan video selanjutnya. Tahun ini, Bahas 4PM meraihkan penganjuran selama sedekad buat peringkat sekolah menengah. Bukan sekadar pertandingan, inilah medan membentuk pemimpin masa hadapan. Bahas 4PM telah menjadi sesuatu akar untuk saya di dunia pekerjaan dan juga di dunia persekolahan. Bercakap di khalayak ramai, saya amat takut sekali. Dari Bahas 4PM peringkat menengah, saya menambahkan keyakinan diri saya, mengelokkan lagi penggunaan bahasa dan juga tutur kata yang lebih tersusun dan juga lebih enak didengar di khalayak ramai. Di peringkat menengah, kami tewas di peringkat akhir. Namun, kekalahan ini berikan kita ruang untuk mempelajari kelemahan, tekun dan juga tidak berputus asa. Hasilnya, pada tahun 2017 di peringkat pasca menengah dan di peringkat akhir, kami dapat merangkul juara Bahasa 4PM 2017. Ini buktikan bahawa kekalahan bukan titik pengakhiran. Ia adalah titik permulaan untuk terus maju dan juga untuk terus semangat dan tidak putus asa. Saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-10 buat Bahas 4PM peringkat menengah. 10 tahun bahas ditempang, pentas ilmu terus menyinari. Imam Ghazali pernah berkata, lidah paling tajam senjata diri. Di sebalik ketajaman hujah yang bakal bergema di pentas akhir, tersimpan satu perjalanan yang penuh strategi, usaha dan semangat juang.
Pasukan pencadang dari institusi St. Joseph tekun mencurahkan idea, menyusun fakta dan mengasah minda. Setiap perbahasan kecil di meja latihan menjadi batu asas kepada hujah yang ampuh dan meyakinkan. Pasukan penyanggah dari Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah pula menampilkan semangat sepasukan, bersiaga untuk menggugat setiap titik kelemahan. Setiap fakta diperhalusi dan setiap hujah dirancang dengan teliti. Sejauh ini mereka melangkah. Malam ini, masa untuk mengibar panji sekolah dengan penuh bangga. Kami dari institusi St. Joseph. Anda yakin, kami lebih yakin. Kami pantang menyerah. Kami dari pasukan Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah. Lidah kami senjata, Hujah kami tenaga. Al-Junaid bangkit. tak gentar sesiapa. Siapakah yang bakal merangkul Piala Hawazi Daipi? Selamat kembali dalam pertandingan akhir, peringkat akhir Bahas 4PM 2025. Sebentar tadi kita telah saksikan persiapan rapi institusi St. Joseph dan juga Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah dalam usaha menegakkan hujah berlandaskan maudu untuk bahas malam ini. Kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Baiklah, mari kita kenali pembahas pertama dari kedua-dua pasukan dahulu. Walau dibidas, walau dicela, berpaksi akal, tenang bersuara. Aku berpijak di bumi nyata. Al-Junaid bangkit. Gegar arena. Gelanggang perbahasan kini dibuka. Saya persilakan pembahas pertama dari institusi St. Joseph, Ariel Aiman bin Nurisman. Yang dihormati pengerusi majlis, tetamu berbahagia, Profesor Remaja Dr. Muhammad Faizal Ibrahim, panel juri yang arif lagi bijaksana, teman-teman penyanggah yang disegani dan hadirin yang saya muliakan. Salam sejahtera. Maudu berbunyi, kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Itulah hakikatnya. Singapura merupakan contoh jelas bagaimana sebuah negara yang kecil tanpa sumber asli mampu bangkit melalui perancangan ekonomi yang teliti. Pada awal kemerdekaan Singapura, tumpuan ekonomi kita pada sektor perkilangan dan perdagangan. Maaf puan. Namun, melalui dasar strategi pertumbuhan ekonomi baharu dari 1980 hingga 1990, Singapura mula memberi tumpuan kepada sektor kewangan, perkhidmatan profesional dan teknologi tinggi. Peralihan daripada satu sektor kepada sektor yang lain bukanlah satu kebetulan. Ia sepatutnya satu pilihan yang strategik. Kini, ekonomi Singapura digerakkan oleh sektor perkhidmatan. Persoalannya, mengapa sektor perkhidmatan? Ini kerana sektor perkhidmatan menepati kayu ukur yang memperkukuh ekonomi Singapura. 1. Bersifat anjal krisis, mampu bertahan dalam ketidaktentuan global. 2. Bersifat adaptif, pantas menyesuaikan diri dengan dunia VUCA, dunia yang penuh dengan ketidakpastian. Dan 3. Bersifat inovatif dan ada nilai tambah jangka panjang. Melalui saya pencadang pertama, kami akan buktikan bahawa sektor perkhidmatan ialah penyumbang ekonomi yang stabil dan dominan. Pencadang kedua akan membuktikan bahawa sektor perkhidmatan mempunyai kelebihan yang tidak ada oleh sektor-sektor lain, iaitu bukan sahaja menjamin ekonomi, malah memperkukuh kemampanan ekonomi. Menerusi teman pencadang ketiga, kami akan buktikan bahawa sektor-sektor lain bukan saja ada keterbatasan, tidak mampan, malah tidak mampu untuk menyokong ekosistem yang menjamin kemakmuran ekonomi Singapura. Dari itu, sektor perkhidmatan menepati semua kayu ukur yang dibentangkan. Silakan Tuan. Warga Dewan sekalian, mereka telah mengatakan bahawa sektor perkhidmatan bersifat anjak krisis. Namun, mengapa bila wabak COVID-19 melanda, sektor inilah yang paling terjejas? Pihak penyanggah telah gagal mendapat tahu bahawa dalam sektor perkhidmatan ada pelbagai sub-sektor. Nampaknya kalau satu cabang sektor ini terjejas, sektor-sektor yang lain yang dirangkumi oleh sektor perkhidmatan akan terus maju jaya ke hadapan walaupun adanya risiko. Terima kasih. Tuan. Kembali kepada hujahan saya. Dari itu, sektor perkhidmatan menepati semua kayu ukur yang dibentangkan.
Hadirin, premis kami mudah Salahan, dicerna. Tuan. Kebergantungan pada sektor perkhidmatan bukan satu risiko tetapi satu keperluan yang mampu untuk memperkukuh dan menjamin kemampanan ekonomi Singapura dalam jangka panjang. Izinkan Tuan. kami memberikan takrifan kata-kata kunci yang akan meleraikan kekusutan pihak penyangga. Maaf Puan. Memperkukuh dalam mauduk kami takrifkan sebagai mempunyai kemampuan untuk menjadikan sesuatu lebih kukuh, lebih kuat dan lebih teguh. Sektor perkhidmatan merangkumi dengan izin pengerusi tertiary and quaternary sectors yang merujuk pada semua industri yang menyediakan perkhidmatan bukannya barangan. Sektor perkhidmatan meliputi sub-sub sektor seperti pendidikan, penjagaan kesihatan, kewangan, pelancongan, pengangkutan, perkhidmatan profesional seperti perundangan dan perakaunan dan banyak lagi. Dalam konteks sektor perkhidmatan, kebergantungan bermaksud keadaan di mana negara sangat mengharapkan sektor ini untuk menjana pertumbuhan dalam pendapatan negara, menjana pekerjaan dan menjamin kestabilan ekonomi. Inilah ciri-ciri kelebihan yang ada pada sektor perkhidmatan dibandingkan dengan sektor-sektor lain seperti pertanian, pembinaan dan perkilangan yang menjadikan sektor perkhidmatan sektor penting untuk memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Silakan Tuan. Silakan Tuan. Namun warga Dewan sekalian, tugas kami bukan untuk bandingkan antara sektor perkhidmatan dan sektor yang lain. Tugas kami sebagai pihak penyangga untuk meruntuhkan mauduk di mana kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi ataupun tidak. Terima kasih kerana menjelaskan tugasan pihak penyangga. Kami akan jelaskan tugasan pihak pencadang dan tugas pihak pencadang adalah untuk menunjukkan bahawa kalau kita membandingkan sektor-sektor antara sektor perkhidmatan dengan sektor-sektor lain, sektor perkhidmatan membawa lebih banyak manfaat kerana seanjal krisis beradaptif dan berinovasi dibandingkan dengan sektor-sektor lain. Maka kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Terima kasih Tuan. Baiklah hadirin yang dihormati, sektor perkhidmatan ialah penyumbang yang stabil dan dominan kepada ekonomi. Menurut lelaman www.incorp.asia 27 November 2024, sektor perkhidmatan menjadi batu asas yang menyokong kestabilan ekonomi negara. Bahkan strategi pemerintah untuk mempelbagaikan ekonomi dan memberikan penekanan kepada pembangunan sumber manusia dan teknologi menjadikan sektor perkhidmatan pemacu pertumbuhan GDP. Menurut Jabatan Statistik Singapura tahun lalu, sektor perkhidmatan menyumbang 71% kepada nilai kasar GDP. Realitinya, inilah bentuk kebergantungan yang bijak, kebergantungan strategik yang dibina atas kekuatan negara kita, negara yang kecil, tanpa sumber alam, tetapi kaya dengan kepintaran, perancangan dan daya saing. Sekian, terima kasih. Terima kasih Ariel Aiman, pembahas pertama daripada pihak pencadang, dan mereka telah pun menggariskan batas mauduk kita malam ini. Namun soalnya, adakah hujah-hujah ini dapat ditumpaskan oleh pihak lawan? Untuk itu, ayuh kita teruskan dengan pembahas pertama dari Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah, membuka tirai selaku pasukan penyangga. Dipersilakan Nur Solihah binti Saleh. Salam sejahtera, tetamu kehormat, pihak pengerusi, panel juri yang arif, pihak pencadang yang saya segani dan para hadirin sekalian. Kami tidak menafikan bahawa sektor perkhidmatan merupakan pemacu utama pertumbuhan ekonomi Singapura pada masa ini. Namun begitu, kebergantungan Singapura yang terlalu tinggi terhadap sektor ini membawa risiko besar terhadap kemampanan ekonomi dalam jangka panjang. Pihak pencadang telah mengatakan, terdapat sub-sub bidang. Akan tetapi, sebahagian sektor perkhidmatan tidak kalis krisis. Contohnya, pelancongan dan perbankan sangat terdedah kepada krisis global. Jadi, walaupun ada sektor kesihatan yang stabil, ia tidak cukup untuk menyelamatkan keseluruhan ekonomi bila krisis melanda. Maaf, Tuan. Izinkan kami untuk membentangkan definisi kontekstual kita pada hari ini. Frasa kebergantungan pada sektor perkhidmatan merujuk kepada tumpuan utama Singapura terhadap industri perkhidmatan seperti kewangan, teknologi maklumat, pelancongan, logistik dan penjagaan kesihatan sebagai pemacu utama pertumbuhan ekonomi. Ini bermakna sebahagian besar hasil keluaran negara kasar GDP, peluang pekerjaan dan serta pelaburan
tertumpu kepada sektor ini. Kemampanan ekonomi memberi maksud keupayaan ekonomi sesebuah negara untuk berkembang secara konsisten dan stabil dalam jangka masa panjang sambil mengekalkan keseimbangan dari segi penggunaan sumber, peluang pekerjaan, pertumbuhan inklusif dan daya saing global. Warga Dewan yang budiman, pihak pencadang mengetepikan cabaran ekonomi semasa dan yang bakal menjelma. Tahukah anda bahawa cabaran ini mengancam kestabilan dan daya tahan ekonomi negara kita pada masa hadapan? Maka adalah tidak wajar sama sekali untuk Singapura terlalu bergantung pada sektor perkhidmatan. Kayu ukur kami mudah sahaja. Selagi mana kebergantungan pada sektor perkhidmatan membawa risiko besar dan gagal menawarkan jaminan terhadap kestabilan ekonomi dalam jangka masa panjang, selagi itulah kami menolak dakwaan bahawa ia memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Silakan Puan. Silakan Tuan. Tetapi sektor-sektor lain seperti pembuatan dan penghasilan juga mempunyai risiko yang lebih besar berbanding sektor perkhidmatan. Adakah kita mahu bergantung kepada sektor-sektor tersebut atau memilih sektor yang paling bijak dan paling strategik bagi keunikan Singapura? Terima kasih Tuan. Akan tetapi, perbahasan kita pada hari ini adalah adakah sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura ataupun tidak? Terima kasih Tuan. Berdasarkan akronim 4R, kami akan menjelaskan risiko-risiko yang menggugat kestabilan ekonomi Singapura dalam jangka masa panjang, iaitu risiko kebergantungan global, risiko kekurangan bakat, risiko teknologi tinggi dan risiko saingan serantau. Selaku pembahas pertama, izinkan saya untuk menjelaskan tentang risiko yang wujud akibat kebergantungan tinggi sektor perkhidmatan pada permintaan global. Menurut penguasa kewangan Singapura, ekonomi Singapura sangat bergantung pada sektor persekitaran global. Ini menjadikannya amat terdedah kepada perubahan ekonomi global. Lihatlah apa yang berlaku sekarang. Pada 2 April 2025, Trump mengumumkan tarif ke atas hampir semua import. Warga Dewan sekalian, tahukah anda bahawa ekonomi Singapura yang bergantung tinggi pada sektor perkhidmatan terjejas ekoran perubahan ini? Silakan Tuan. Tetapi risiko global dan sektor-sektor apabila mereka terdedah kepada risiko global, ini merupakan kelumrahan ekonomi. Yang membezakan sektor perkhidmatan antara sektor-sektor lain adalah sektor perkhidmatan dapat bangkit semula dengan secepat mungkin. Terima kasih Tuan. Namun, jika kita melihat kepada kemerosotan yang berlaku saat COVID-19 melanda, adakah pemulihan itu berlaku disebabkan sektor perkhidmatan itu sendiri ataupun disebabkan campur tangan kerajaan seperti paket bajet Resilience dan Unity? Maaf Tuan. Kementerian Perdagangan dan Industri MTI telah menurunkan unjuran pertumbuhan GDP 2025 Singapura kepada 0 hingga 2% daripada 1 hingga 3% sebelumnya. Bukankah ini menunjukkan betapa sensitifnya ekonomi Singapura terhadap dasar ekonomi antarabangsa? Tambahan pula, ketegangan perdagangan yang berterusan khususnya antara Amerika Syarikat dan China dijangka memberi tekanan ketara ke atas ekonomi Singapura yang berteraskan sektor perkhidmatan ini. 5 tahun yang lalu kita menyaksikan sendiri bagaimana pandemik COVID-19 melumpuhkan dunia. Persoalannya, adakah kita benar-benar bersedia? Adakah kita mampu berdiri teguh ataupun kita goyah, tersungkur akibat perubahan ini? Sebelum pandemik melanda, sektor perkhidmatan menyumbang kira-kira 70% kepada GDP Singapura. Namun sepanjang tahun 2020 hingga 2021, sektor ini mencatat pengecutan yang ketara. Sektor pelancongan merosot sebanyak 85%. Sektor pengangkutan udara merosot sebanyak 98%. Adakah itu yang pihak pencadang maksudkan dengan kukuh dan berdaya tahan? Jelas sekali tidak. Maka dengan segala bukti dengan hujah yang telah saya katakan tadi, jelaslah kebergantungan ini bukanlah jalan ke arah memperkukuh kemampanan. Demi kemakmuran yang berpanjangan, kami tolak kebergantungan yang membinasakan. Sekian, terima kasih. Terima kasih Nur Saliha. Kita telah saksikan kedua-dua pasukan mengetengahkan strategi masing-masing. Yang satunya, kebergantungan ini merupakan satu kekuatan, manakala yang lagi satunya ini
kebergantungan ini merupakan satu risiko. Soalnya sekarang, hujah pasukan manakah yang akan terus ditegakkan? Sama-sama kita nantikan kehangatan suasana. Kita serahkan majlis kepada Shanti. Terima kasih, Kai. Macam tu ya. Jadi bagaimana setakat ini? Okey? Hujah siapa yang lebih meyakinkan? Adakah pasukan pilihan anda akan terus unggul atau pesaingnya akan bangkit menguasai gelanggang? Jawapannya kita akan ketahui selepas rehat nanti. Teruskan bersama kami dalam peringkat akhir Bahas 4 PM 2025. Anda bersama kami dalam peringkat akhir Bahas 4 PM 2025 di antara institusi St. Joseph dan Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah. Dan mereka berlagam minda untuk menegakkan mauduk perbahasan iaitu kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Kini kita beralih pula kepada pembahas kedua daripada kedua-dua pasukan. Tapi sebelum mereka ditampilkan, mari kita kenali mereka. Di padang bola aku berlari, di pentas debat aku bersuara. Semangatku terus membara. Hujah diangkat, semangat membara. Dipersilakan kini pembahas kedua daripada pasukan pencadang institusi St. Joseph untuk meneruskan perbahasan. Dipersilakan Danish Anaki bin Muhammad Hasrul Nizam. Salam sejahtera. Izinkan saya membidas pihak penyangga. Pihak penyangga telah mengatakan kebergantungan pada satu sektor amat berisiko. Sebenarnya, kebergantungan pada sektor perkhidmatan tidak berisiko kerana sektor perkhidmatan mempunyai pelbagai cabang yang menjadikannya kebergantungan yang terancang dan berlapis. Maaf Wan, beliau juga mengatakan bahawa ia sangat mudah terdedah kepada perubahan antarabangsa. Tetapi, sektor mana yang tidak terdedah pada kejutan global? Ini lumrah ekonomi. Tetapi sektor perkhidmatan terbukti paling tangkas dan cepat pulih. Hadirin, sektor perkhidmatan bersifat inovatif dan ada nilai tambah jangka panjang. Singapura juga melabur dalam modal insan, pengetahuan dan data. Inilah ciri sektor perkhidmatan yang tertumpu pada ekonomi berteraskan ilmu dan kemahiran sehingga mampu menjana nilai ekonomi yang tinggi. Contohnya, Skills Future. Ia bermatlamat melahirkan rakyat berkemahiran tinggi dan bersedia menghadapi ekonomi yang sentiasa berubah. Sumber LKY School of Public Policy, November 2023. Melalui pelan RIE 2025, sebanyak $25 bilion diperuntukkan untuk membangunkan teknologi seperti AI, kewangan digital dan kesihatan pintar yang semuanya terletak dalam sektor perkhidmatan. Sumber pmo.gov.sg. Inisiatif ini menyebabkan syarikat antarabangsa memilih Singapura kerana kita bukan hanya memberi perkhidmatan hari ini tetapi mencipta perkhidmatan masa depan. Dan ini selari dengan visi ekonomi Singapura yang dipacu oleh ilmu, kepakaran dan keterampilan. Satu pendekatan penting untuk pertumbuhan ekonomi jangka panjang. Sumber skillsfuture.gov.sg. Silakan Tuan. Silakan Tuan. Warga Dewan sekalian, mereka mengatakan bahawa sektor perkhidmatan cipta pekerjaan berkemahiran tinggi dan inovasi. Namun perkara ini memerlukan latihan berterusan. Tidak semua rakyat mampu mengejar rentaknya. Ini mewujudkan masyarakat dua lapis, golongan elit dan golongan yang tidak berpendidikan. Tetapi Skills Future ini memastikan mereka menawarkan pekerjaan kepada semua lapisan masyarakat, tidak kira latar belakang ataupun bangsa-bangsa mereka. Selain itu, sektor perkhidmatan bersifat anjal krisis. Jangan lupa hadirin, sektor perkhidmatan di Singapura bukan satu dimensi. Subsektornya saling menyokong dan ia amat mudah beralih kepada digital. Justeru, ia mampu memberi pendapatan alternatif dan sekaligus mengurangkan impak kemelesetan. Sumber MTI Economic Survey of Singapore 2008 dan 2010. Buktinya, krisis kewangan global 2008, sektor pembuatan merosot sebanyak 11%.
Tetapi sektor perkhidmatan hanya jatuh 1.3%. Sumber Economic Survey of Singapore 2008. Pandemik COVID-19, sektor pelancongan dan perkilangan lumpuh. Namun, ekspor perkhidmatan digital dan kewangan kekal teguh dan berdaya tahan sepanjang tempoh pandemik. Sumber Economic Survey of Singapore 2022. Silahan Tuan. Maaf Tuan. Hadirin, inilah kelebihan sektor perkhidmatan. Ia pelbagai, fleksibel, adaptif dan anjal krisis global. Kehebatan kita bukan pada saiz tanah, tetapi pada perkhidmatan cemerlang yang menghubungkan dunia. Menurut Menteri Kanan Encik Teo Chee Hean dalam Forum Singapore Regional Business 2024, sektor perkhidmatan melengkapi sistem perdagangan melalui perjanjian serantau dan perjanjian global. Hasilnya, pelabuhan PSA menghubungkan lebih 600 pelabuhan dunia, menjadikan kita pusat transshipment utama. Singapura menjadi pintu masuk ke pasaran serantau. Sumber edb.gov.sg, Ogos 2021. Jelaslah, sektor perkhidmatan bukan saja mampan, malah dipacu oleh profesionalisme bertaraf dunia. Ini memberi kita pengaruh ekonomi yang berdaya tahan. Terakhir, sektor perkhidmatan memperkukuh sektor-sektor lain. Hadirin, jangan keliru. Yang kami maksudkan, sektor perkhidmatan tidak melengkapi sektor-sektor lain, tetapi ianya pemacu sektor-sektor tersebut. Contohnya, fintech memperkasa sektor kewangan dan digital. Logistik pintar pula menyokong sistem perdagangan dan perkilangan. Dengan kata lain, sektor perkhidmatan pemangkin utama inovasi dan produktiviti yang terus memacu kemampanan ekonomi Singapura. Sumber hsbc.com.sg, Mei 2024. Hadirin, sektor perkhidmatan ibarat air mengalir dan menyesuaikan diri mengikut bentuk bekasnya. Maka, kebergantungan pada sektor perkhidmatan ialah kebergantungan yang strategik. Sekian, terima kasih. Terima kasih Danish Hanaki, Institusi St. Joseph. Ayuh kita tampilkan kini pembahas kedua. Mewakili Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah, dipersilakan Nur Akila Marsha binti Muhammad Syafi. Salam sejahtera dan salam perbahasan. Hadirin sekalian, izinkan saya buka tirai perbahasan dengan bidasan. Pihak pencadang telah menyatakan bahawa risiko yang diambil berbaloi demi memperkukuhkan kemampanan ekonomi Singapura. Namun, siapa kata semua risiko ini berbaloi? Titanic dibina dengan perhitungan yang teliti, tetapi tenggelam juga. Dalam dunia pasca COVID, dengan ketegangan geopolitik dan ketidaktentuan AI, kebergantungan berat bukan kebenaran, hadirin sekalian. Ia adalah suatu kecuaian. Maka dengan itu, kami masih berpegang teguh pada kayu ukur kami yang cukup mudah. Selagi mana kebergantungan pada sektor perkhidmatan membawa risiko besar dan gagal menawarkan jaminan terhadap kestabilan ekonomi Singapura dalam jangka masa panjang. Selagi itulah kami menolak dakwaan bahawa ia memperkukuhkan kemampanan ekonomi Singapura. Maka dengan itu, maudut kita pada hari ini kekal runtuh. Dan untuk mengukuhkan benteng pasukan kami, izinkan saya menghuraikan R kedua, iaitu risiko kekurangan bakat dalam sektor perkhidmatan. Hadirin sekalian, menurut Kementerian Tenaga Manusia, pada tahun 2019, sebanyak 41% majikan di Singapura mengalami kesukaran untuk mendapatkan bakat dalam sektor ini. Kini, angka itu telah menonjak kepada 83%. Kita sedang berdepan jurang bakat yang kritikal. Mengapa? Kerana sektor perkhidmatan memerlukan kemahiran yang khusus yang sentiasa berubah mengikut arus teknologi dan kehendak pasaran. Silakan Puan. Maaf Tuan. Lebih membimbangkan, keadaan ini dijangka untuk bertambah buruk. Kadar kelahiran yang rendah, tenaga kerja yang menyusut dan populasi yang semakin menua. Jika diberiakan, kita akan bakal lemas dalam ekonomi kita, hadirin sekalian. Menurut laporan Mediacorp, dalam sektor perkhidmatan memerlukan tambahan 2,000 pekerja dalam tempoh 5 tahun. Namun, persoalannya, mampukah kekosongan ini diisi sedangkan majikan sendiri menghadapi kesukaran untuk mendapatkan bakat untuk bidang ini? Pihak pencadang mungkin cuba meredakan kebimbangan. Kita ada skills future. Kita boleh latih semula. Usaha ini penting, hadirin sekalian. Tetapi
Perubahan yang berlaku dalam kerja pasaran jauh lebih pantas berbanding kadar latihan semula yang sedang dijalankan. Mereka juga mungkin berkata, kita boleh bawa masuk bakat dari luar negara. Memang Cadangan, boleh Puan. hadirin sekalian. Cadangan, Puan. Akan tetapi, adakah kita sanggup menanggung kos sosialnya yang mendalam dan boleh mencetuskan cabaran integrasi dalam masyarakat majmuk Singapura? Silakan Tuan. Tetapi bukankah SkillsFuture salah satu penghasilan daripada sektor perkhidmatan? Hadirin sekalian, itu bukanlah penghasilan dari sektor perkhidmatan. Itu adalah inisiatif dari pemerintah. Ini menunjukkan bahawa sektor perkhidmatan bukan memperkukuhkan ekonomi. Maka dengan itu, seperti mana yang kami sudah katakan, maaf Tuan, antara ciri-ciri kemampanan adalah keseimbangan dalam memberikan peluang pekerjaan. Adakah ini kemampanan jikalau keseimbangan dalam peluang pekerjaan tidak diberikan? Kami tidak menafikan bahawa otomasi dan kecerdasan buatan akan mengubah sifat banyak pekerjaan, terutamanya dalam sektor perkhidmatan yang berintensif pengetahuan. Tahukah anda bahawa sektor perkhidmatan yang berasaskan AI sangat bergantung pada data dan sistem digital? Ini menjadikan kita sangat terdedah kepada serangan siber dan penyalahgunaan AI yang boleh melumpuhkan seluruh ekonomi dalam sekelip mata. Sebarang kegagalan utama pada sistem digital bukan sahaja boleh meruntuhkan ekonomi kita, bahkan meruntuhkan keyakinan para pelabur terhadap kestabilan kita. Pihak pencadang mungkin berkata, Singapura mempunyai langkah pencegahan siber yang kukuh. Namun, mari kita hadamkan realiti yang pahit ini. Seperti yang dilaporkan oleh Channel News Asia beberapa minggu yang lalu, Menteri Penyelaras Keselamatan Negara Encik Shanmugam mendedahkan bahawa Singapura sedang berdepan dengan serangan siber UNC 33886 yang menyasarkan infrastruktur sektor perkhidmatan negara kita. Ini adalah bukti nyata bahawa kita masih sangat terdedah walaupun sektor perisikan siber kita sering dianggap yang terkuat. Menurut Center for Strategic and International Studies, Amerika dan Syarikat dan China, walaupun kedua-dua negara ini mempunyai pertahanan siber yang kukuh, namun perang siber senyap antara mereka telah menyebabkan kerugian ekonomi yang berbilion dolar, hadirin sekalian, apabila infrastruktur perbankan negara mereka disabotaj. Jika negara-negara gergasi ini pun tidak kebal, apatah lagi dengan kita, hadirin sekalian, jika kita meneruskan kebergantungan yang berasaskan teknologi dan serangan siber melumpuhkan sektor ini. Hadirin sekalian, ekonomi kita akan mengalami kejatuhan yang sangat serius. Hadirin, sudah terbukti bahawa kebergantungan pada sektor perkhidmatan tidak memperkukuhkan kemampanan ekonomi Singapura. Sekian, terima kasih. Terima kasih Sri Kandi yang kedua daripada Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah sebagai pasukan penyangga, dan beliau telah mengetengahkan serangan siber sebagai tunggak di antara risiko yang harus kita tangani bersama. Sama ada hujah ini akan terus diperkukuh ataupun tidak, sama-sama kita nantikan. Tapi sebelum itu saya serahkan majlis kepada Shanti. Silakan. Terima kasih Kai. Baiklah, nampaknya suasana semakin rancak. Namun sebelum kita teruskan, apa kata kita beri ruang untuk semua tarik nafas sedikit, tegang sangat penonton. Dan sekembalinya nanti pembahas ketiga pula akan tampil. Jadi pastikan anda terus bersama kami dalam peringkat akhir Bahas 4 PM 2025. Bertemu kembali dalam peringkat akhir Bahas 4 PM 2025, dan sebelum berehat tadi kita telah saksikan pembahas daripada kedua-dua pasukan pembahas kedua daripada institusi St. Joseph dan juga daripada Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah yang telah berhujah dengan penuh bertenaga untuk menegakkan hujah-hujah mereka. Baik. Terakhir bakal tampil untuk memperkukuh dan mempertahankan hujah pasukan masing-masing. Tapi sebelum gelanggang diteruskan, mari kita kenali mereka dahulu. Bijak kata, tajam minda.
wira ini tak gentar digugah. Berani bersuara, tepat bicara. Semangat Aljunied kembali membara. Perbahasan diteruskan. Dipersilakan pembahas ketiga dari pihak pencadang. Saya persilakan Amir Hamzah bin Syabuddin. Salam sejahtera. Kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Pendirian kami tidak goyah kerana realiti memihak. Pihak menyanggah telah beria-ia mengatakan bahawa risiko teknologi yang tinggi terhadap sektor perkhidmatan. Hadirin, kami tidak pernah menafikan ancaman digital itu wujud. Tetapi pemerintah telah mengambil langkah proaktif untuk mempertahankan alam digital kita. Sebagai contoh, Form SG, Postman dan Isomer, semua ini benteng kedigitalan negara kita. Tambahan pula, mengapa pemerintah memasuki pertahanan siber dalam ketahanan mutlak kita? Tindakan ini menunjukkan kepercayaan mereka dalam sektor perkhidmatan. Silakan, Hadirin, bila masa risiko-risiko menghadkan kita untuk mengambil tindakan. Maaf Puan, saya rasa pihak penyangga tidak kenal istilah high risk, high reward. Keupayaan kita untuk melindungi data, memperkukuh keyakinan dan menjamin kemampanan sektor perkhidmatan dalam era digital ini. Silakan Tuan. Maaf Puan, kami akan terus membuktikan sektor-sektor lain ada keterbatasan, tidak lestari dan tidak mampu memacu kemampanan ekonomi Singapura dalam jangka panjang. Maaf Puan, oleh itu kebergantungan pada sektor perkhidmatan paling strategik melihat kepada realiti negara kita. Hadirin, Perang Dagang Amerika Syarikat China 2025. Singapura berdepan kemungkinan kelembapan akibat tarif 10% dari Amerika Syarikat. Namun penganalisis amat positif kerana sektor kewangan dan logistik kekal stabil manakala sektor pembuatan telah terjejas, sumber CNA April 2025. Malah sektor pembuatan merosot kepada 4% pada suku pertama 2025. Lihatlah hadirin, dalam ketidaktentuan global, sektor pembuatan terjejas tarif terhad ruang dan sumber menyebabkan sektor ini semakin rapuh. Sebaliknya, sektor perkhidmatan terus utuh sebagai benteng ekonomi masa depan Singapura. Sektor perkilangan seperti elektronik asas dan petrokimia memerlukan tenaga, air dan ruang yang kita tidak miliki. Ia juga menghasilkan jejak karbon tinggi bertentangan dengan sasaran pelepasan sifar negara menjelang 2050. Manakala sektor perkhidmatan yang ringan sumber dan rendah karbon jauh lebih mampu memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Silakan Puan. Namun, kita terpaksa bergantung pada apa? Pada sumber manusia yang mudah terjejas dengan cabaran demografi, iaitu kadar kelahiran rendah dan populasi yang menua. Bukankah ini suatu risiko Terima yang kasih, besar? Puan. Hal ini akan terus dibincangkan dari pihak kami nanti. Seterusnya, sektor pertanian tempatan. Sektor pertanian hanya menyumbang kurang 0.5% kepada GDP, manakala lebih 90% makanan kita diimport. Ini menjadikan Singapura terdedah kepada risiko tarif, sekatan ekspor dan kejutan pasaran global. Silakan Puan. Warga Dewan sekalian, mereka mengatakan bahawa mereka membandingkan antara sektor perkhidmatan dan sektor yang lain. Bila masa kami mempertahankan sektor-sektor yang lain? Konsep kami jelas, selagi mana terdapat risiko dalam sektor perkhidmatan. Terima kasih Puan. Kami sebagai pihak pencadang membuat perbandingan antara sektor-sektor ini untuk menunjukkan kebergantungan pada sektor perkhidmatan bukanlah satu kebergantungan yang berisiko tinggi. Kerana kita harus memain kepada strategi dan kekuatan negara kita yang tiada sumber dan berasaskan pengetahuan. Kembali kepada hujahan saya, ini menyebabkan banyak syarikat agritek tempatan seperti IFFI terpaksa gulung tikar, sumber CNA Oktober 2024. Jelaslah, sektor ini terlalu kecil, mahal dan rapuh untuk dijadikan tonggak kemampanan ekonomi. Kita mungkin boleh tanam sayur dalam bangunan, tetapi kita tidak boleh tanam kemampanan atas impian yang rapuh. Hadirin, bagaimana pula dengan sektor pembinaan yang menurut MOM sangat bergantung pada hampir 7% tenaga kerja asing? Kebergantungan ini telah menjadikannya lemah dan rentan.
COVID-19 menjadi ujian litmus. Terminal 5 lapangan terbang Changi dihenti 2 tahun kerana bahan tidak sampai, pekerja tidak masuk dan kontraktor menarik diri, sumber Straits Times Jun 2020. Selain itu, sektor ini gagal mencipta ekonomi berpengetahuan, menarik pelabur atau meningkatkan daya saing global. Sebaliknya, sektor perkhidmatan seperti Grab, DBS, Shopee bukan sekadar beroperasi. Ia terus berkembang pesat dan semakin kukuh ketika krisis melanda. Ini keanjalan dan inovasi dalam sektor inilah yang membina dan menyokong ekosistem ekonomi Singapura yang mampan, berdaya tahan dan sejajar dengan aspirasi negara untuk kemakmuran jangka panjang. Warga Dewan, realitinya jelas. Kebergantungan pada sektor-sektor lain ibarat cuba menyalakan unggun api dalam hujan lebat. Tenaga dicurah tetapi hasilnya tiada. Kebergantungan pada sektor perkhidmatan ialah pilihan yang paling bijak, paling strategik dan paling sesuai dengan realiti negara kita. Bak kata Encik Lee Kuan Yew, Singapura dibina bukan atas mimpi tetapi atas keberanian untuk membuat keputusan sukar. Bukan yang ideal tetapi yang perlu. Sekian, terima kasih. Terima kasih Amir Hamzah bin Syabudin daripada Institusi St. Joseph. Telah dikatakan tadi walaupun berisiko tinggi namun ada benteng-benteng yang telah dibangunkan pemerintah. Bagaimana agaknya pendapat si penyangga? Kita teruskan dengan pembahas seterusnya daripada Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah Muhammad Suhail bin Sulaiman. Salam sejahtera dan salam perdebatan saya ucapkan pada warga Dewan sekalian. Berdiri saya di sini bukan setakat sebagai pembahas ketiga, namun sebagai suara yang akan mengancam dan akhirnya meruntuhkan mauduk yang cuba dipertahankan pencadang. Selaku pembidas pasukan, izinkan saya kemukakan beberapa kemusykilan yang datang dari meja pencadang. Sebagai pencadang yang baik, mereka harus membuktikan bahawa kebergantungan pada sektor perkhidmatan dapat memenuhi ciri-ciri sebuah ekonomi mampan. Mereka juga gagal membuktikan bahawa sektor perkhidmatan mampu menjana hasil pada jangka masa panjang dan mampu bertahan walaupun adanya risiko-risiko yang sudah maaf tuan. Namun mereka asyik mengatakan tentang manfaat. Adakah manfaat ini terjamin melihat kepada risiko-risiko dan kerentanan yang ada? Itulah yang harus dibuktikan oleh mereka dan mereka gagal membuat demikian. Sebentar tuan. Kami akur sektor perkhidmatan ini telah menyumbang secara ketara kepada ekonomi kita. Namun warga Dewan sekalian, apa yang harus dipersoalkan adalah jika kebergantungan ini memperkukuh kemampanan ataupun tidak warga Dewan sekalian. Mereka gagal membuktikan bahawa hasil yang dapat diraih mampu bertahan walaupun adanya risiko-risiko. Mereka mengatakan bahawa sektor perkhidmatan ini anjal krisis. Namun mereka sendiri akur bahawa sektor pelancongan lumpuh apabila wabak COVID-19 melanda. Bukankah sektor pelancongan adalah daripada sektor perkhidmatan warga Dewan sekalian? Silakan. Kami telah mengatakan sektor perkhidmatan itu ialah sektor yang meluas. Ia sebagai pokok yang merupakan cabang-cabang. Kan? Terima kasih tuan. Namun warga Dewan sekalian, semua sub bidang ini dalam sektor perkhidmatan ada ciri yang sama, iaitu ia bergantung pada faktor luar. Bagaimana kebergantungan pada sektor yang penuh dengan risiko ini memperkukuh kemampanan kita warga Dewan sekalian? Tidak boleh warga Dewan sekalian. Maaf tuan. Warga Dewan sekalian, kami bukan anti hasil. Kami pro nyata. Melihat kepada risiko-risiko nyata yang menggugat kestabilan kita. Jika mereka katakan high risk, high reward, kami katakan high risk, high damage warga Dewan sekalian. Selagi mana kebergantungan pada sektor perkhidmatan membawa risiko besar dan gagal menjamin kestabilan ekonomi, selagi itu ia tidak memperkukuh kemampanan kita. Sebagai pukulan terakhir untuk merobohkan mauduk ini, izinkan saya bentangkan hujah terakhir, iaitu risiko saingan serantau yang semakin sengit. Satu realiti yang menggugat kedudukan Singapura jika kita terus bergantung pada sektor perkhidmatan. Bayangkan warga Dewan sekalian, seorang penjual makanan yang dahulunya menjadi pilihan utama pelanggannya disebabkan reputasinya. Namun, apabila semakin banyak kedai lain mula menjual makanan yang serupa, malah pada harga yang jauh lebih murah, bukankah ini akan menyebabkan para pelanggan untuk pergi ke kedai-kedai yang lain?
Begitu jugalah dengan negara-negara jiran kita yang kini sedang membangunkan sektor perkhidmatan mereka dengan agresif, menawarkan kos buruh yang lebih rendah, insentif pelaburan yang menarik dan teknologi yang semakin canggih. Ambillah contoh Johor yang kini menawarkan kos operasi yang jauh lebih rendah jika dibandingkan dengan Singapura. Maaf tuan, sewa pejabat di Johor Bahru 85% lebih murah dan gaji median 83% lebih rendah daripada di Singapura. Bukankah ini akan menyebabkan sebahagian pelaburan yang mungkin sebelum ini ke Singapura dialihkan pula ke Johor? Bukan setakat itu warga dimas sekalian. Mungkin akan dibangkitkan tentang sektor pelancongan. Namun, tahukah anda bahawa persaingan dalam sektor pelancongan ini juga semakin sengit di Asia Tenggara? Menurut laman The Nation, pada suku pertama 2025, Malaysia telah mengatasi Singapura sebagai destinasi pelancongan utama ASEAN, menarik 10.1 juta pelancong berbanding hanya 4 juta untuk Singapura. Hakikatnya adalah selepas pandemik COVID-19, kadar pemulihan sektor ini di Singapura lebih perlahan jika dibandingkan dengan negara seperti Malaysia, Vietnam dan Thailand. Walaupun Singapura mempunyai tarikan yang bertaraf dunia, persaingan sengit daripada negara-negara yang lain menjejas kemampuan kita untuk bersaing secara mampan. Namun warga Dewan sekalian, dengan risiko persaingan yang ada, bagaimana kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi kita warga Dewan sekalian? Kata orang, sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jua. Takkan kita hendak jatuh seperti tupai yang malang itu warga Dewan sekalian? Sektor ini walau pada zahirnya nampak begitu mampan, tetapi sebenarnya penuh rentan. Inilah apa yang kita perjuangkan pada hari ini. Akhir kata, mohon untuk terus menyanggah. Sekian, terima kasih. Terima kasih Muhammad Suhail daripada Madrasah Al-Junid Al-Islamiyah. High risk, high damage katanya. Kita telah pun mendengarkan kesemua hujah daripada pasukan institusi St. Joseph dan juga Madrasah Al-Junid Al-Islamiyah. Baik, kita akan teruskan. Belum lagi berakhir kerana ada pusingan yang lebih mencabar akan menanti kita. Untuk mengetahui pusingan apakah ini, saya akan serahkan majlis kembali kepada Shanti. Terima kasih Kai. Pusingan selanjutnya akan menuntut keupayaan berfikir dan menyusun hujah secara bertuntas dalam tempoh yang amat terbatas. Jadi nantikan kehangatan pusingan hujahan berapi hanya di peringkat akhir Bahas 4 PM 2025. Kini tiba saatnya untuk kepusingan yang penuh dengan debaran, penuh dengan tekanan dan ketegangan. Mampukah para pembahas kita berhujah dengan pantas dan bernas dalam masa yang terbatas? Inilah pusingan hujahan berapi. Baik, dalam pusingan ini hanya 2 pembahas dari setiap pasukan akan beradu bidasan. Pembahas akan melakukan bidasan hasil daripada apa yang dikemukakan oleh pihak lawan. Ingin saya ingatkan, pembahas tidak dibenarkan untuk mengemukakan isi dan fakta baharu. 2 pembahas, 2 peluang, 20 saat. Dalam pusingan ini, para pembahas akan dinilai berdasarkan bidasan yang kukuh dan tepat, kejayaan mereka meruntuhkan bidasan pihak lawan, faktor cekap, pantas dan spontan. Untuk pusingan yang pertama, kita akan mulakan dahulu hujahan daripada pihak pencadang. Kita akan mulakan dengan pembahas pertama dari kedua-dua pasukan. Dipersilakan. Masa anda bermula dari sekarang. Dalam dunia yang semakin berasaskan pengetahuan dan teknologi, sejauh manakah sektor-sektor lain mampu menjana inovasi dan kemajuan dalam jangka panjang sehebat sektor perkhidmatan? Hadirin sekalian, ingin saya tegaskan di sini bahawa maudu ini membahaskan tentang sama ada kebergantungan pada sektor ekonomi ini bermasalah ataupun baik. Kita tidak perlu membandingkan dengan sektor-sektor lain, hadirin sekalian. Oleh itu, pihak penyanggah ini telah salah faham maudu kita pada hari ini.
Pemerintah Singapura terus-menerus memperuntukkan belanjawan besar untuk mendigitalkan perkhidmatan, memperluas hub data dan menarik syarikat teknologi global. Bukankah tindakan ini membuktikan bahawa kebergantungan strategik pada sektor perkhidmatan adalah langkah bijak dan mampan? Hadirin sekalian, kebergantungan pada sektor perkhidmatan ini mendedahkan kita pada apa? Pada serangan siber. Dan serangan siber ini adalah suatu risiko yang boleh melumpuhkan ekonomi kita. Kita tidak menafikan bahawa mengambil risiko ini baik. Tetapi kebergantungan yang berlebihan mendedahkan kita kepada risiko yang berlebihan. Lebih risiko dapat melumpuhkan ekonomi kita, tergugatlah ekonomi kita. Adakah ini yang diinginkan pihak pencadang? Terima kasih. Tepukan buat pembahas-pembahas kita. Percubaan yang baik. Ayuh kita teruskan dengan pusingan kedua dalam hujahan berapi ini. Dipersilakan pembahas kedua daripada kedua-dua pasukan. Dan dalam pusingan kedua ini kita akan mulakan dengan pihak penyangga. Masa anda bermula dari sekarang. Warga Dewan sekalian, pihak pencadang sekadar mengutarakan kebaikan sektor perkhidmatan. Tetapi pihak pencadang gagal membuktikan kepada kita semua bagaimana kebergantungan pada sektor perkhidmatan menjadikan ekonomi Singapura lebih mampan. Kebergantungan pada sektor perkhidmatan mengikut kayu ukur kita adalah anjal krisis dan mampu menginovasikan sektor-sektor lain dan sebagainya. Bukankah sektor perkhidmatan mampu memperkukuhkan kemampanan ekonomi kita? Bukankah kemampanan menuntut kestabilan dalam jangka masa panjang? Jika begitu, mengapakah banyak negara maju seperti Belanda dan Monaco terpaksa bergelut apabila sektor ini tergugat disebabkan krisis yang melanda? Saya berpendapat bahawa anda keliru kerana apa yang berjaya di negara sana tidak semestinya berjaya di Singapura. Apa yang gagal di negara sana tidak semestinya gagal di Singapura. Kita harus melihat kepada ciri-ciri keunikan Singapura dan kerana itu kebergantungan pada sektor perkhidmatan ialah satu kebergantungan yang paling strategik. Syabas, tepukan gemuruh buat pembahas-pembahas kita. Baik, kita akan teruskan. Kini kita berada di pusingan penutup saat setiap pasukan merangkum dan memperkukuh hujah-hujah yang telah disampaikan. Penggulung pasukan tidak dibenarkan untuk membentangkan isi baharu dan tiada celahan boleh dilakukan dan diajukan kepada penggulung pasukan. Ingin saya mengundang wakil penggulung dari pasukan penyanggah dahulu untuk memulakan. Dipersilakan daripada Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah, Muhammad Suhail bin Sulaiman. Salam bersua kembali warga Dewan sekalian. Berdirinya saya di sini bukan setakat sebagai penggulung pasukan tetapi sebagai penyuluh kebenaran untuk memperlihatkan dengan terang bahawa melalui hujah-hujah tuntas pasukan penyanggah maudhu ini telah runtuh, tidak mampu ditegakkan oleh pihak pencadang. Mari kita renungi detik awal kemerdekaan. Saat air mata mengalir di pipi Encik Lee Kuan Yew. Saat negara kecil ini bergelut mencari haluannya sendiri dalam dunia yang mencabar ini. Sejak ketika itu, keutamaan Singapura sentiasa berpaksikan keputusan ekonomi yang berhati-hati, yang berwaspada. Tanpa sumber asli, kami sedar langkah kita harus sentiasa cermat dan mengelak risiko yang membinasakan demi memelihara kestabilan. Sektor yang penuh ketidaktentuan, bersifat rentan terhadap krisis global dan bergantung pada faktor luar. Adakah ini sandaran wajar bagi sebuah ekonomi mampan? Dalam dunia yang tidak menentu ini, kami tidak mampu mengambil risiko-risiko yang berbahaya ini. Namun begitu, pihak pencadang tetap yakin dengan laluan berbahaya ini. Konsep yang mereka datangkan sungguh simplistik. Selagi mana sektor perkhidmatan lebih baik dan mampu bertahan lebih daripada sektor-sektor yang lain, selagi itu yang memperkukuh kemampanan ekonomi. Warga Dewan sekalian, mereka sepatutnya membuktikan bahawa hasil daripada sektor perkhidmatan mampu bertahan demi jangka masa panjang dan mampu bertahan walaupun adanya risiko-risiko yang kami bentangkan. Mereka tidak melakukan gerak kerja mereka. Mereka tidak pernah menyangkal risiko-risiko yang kami datangkan. Malah mereka mengakui terdapat risiko. Jika terdapat risiko pada sektor ini, bagaimana ia memperkukuh kemampanan ekonomi kita, warga Dewan sekalian? Sebagai penyanggah, kami telah galas tanggungjawab kami untuk meruntuhkan maudhu ini dengan tuntas. Kami tampilkan satu prinsip yang jelas. Selagi mana kebergantungan
pada sektor perkhidmatan membawa risiko besar dan gagal menjamin kestabilan pada jangka masa panjang. Selagi itu, ia tidak boleh memperkukuh kemampanan ekonomi. Berdasarkan akronim 4R, risiko kebergantungan global, risiko kekurangan bakat, risiko teknologi tinggi, dan risiko persaingan serantau. Semua risiko-risiko ini bukan sekadar kemungkinan tetapi ancaman nyata yang menekan nadi ekonomi kita. Dan malangnya, mereka gagal membuktikan bahawa ciri-ciri ini dapat dikecapi melalui kebergantungan pada sektor perkhidmatan. Maka runtuhlah mauduk warga Dewan sekalian. Hadirin, jangan terpedaya dengan gambaran indah yang dipaparkan oleh mereka. Hakikatnya, ekonomi global umpama lautan bergelora. Satu silap langkah boleh meranapkan usaha perintis negara kita. Mahukah kita pertaruhkan kestabilan yang kita nikmati pada hari ini dan bebankan generasi yang akan datang dengan risiko? Mahukah kita bergantung pada tiang yang mungkin rapuh pada bila-bila masa saja? Sudah tentu tidak. Inilah perjuangan kami, menolak kebergantungan yang mengundang kehancuran. Kebergantungan pada sektor perkhidmatan tidak memperkukuh kemampanan ekonomi, malah menggugat dan mengancam kestabilan yang kita nikmati pada hari ini. Akhir kata, kami sebagai penyanggah menolak mauduk ini. Demi ekonomi yang tahan uji, kami tentang kebergantungan ini. Maka runtuhlah mauduk. Izinkan saya mengakhiri dengan serangkap pantun. Berdiri tegak di bumi nyata, penyanggah berhujah, mauduk runtuh. Semangat Aljunied terus membara, dalam gelap kami menyuluh. Sekian, terima kasih. Demikian tadi penggulungan daripada pihak penyanggah. Mereka tetap menjadikan risiko sebagai tiang paksi hujah-hujah mereka. Bagaimana pula pihak pencadang menggulung hujah-hujah mereka? Untuk itu, saya mempersilakan kini untuk memberikan penggulungan terakhir Ariel Aiman bin Nurisman. Salam sejahtera. Jika kail panjang sejengkal, jangan lautan hendak diduga. Izinkan saya untuk membidas. Sebelum saya mengatakan apa yang disampaikan oleh pihak penyanggah yang pertama telah pun mengakui bahawa sektor perkhidmatan pemacu ekonomi masa sekarang. Dengan itu, terima kasih kerana berpihak pada kami pada awal perbahasan ini. Penyanggah pertama tambah dan mengatakan bahawa sektor perkhidmatan mudah terdedah pada kejutan global. Hadirin, ini lumrah ekonomi. Bagaikan lirik Hakim Rusli, ada jatuh, ada bangun. Kami tidak menolak. Tetapi yang menjadikan kebergantungan sektor perkhidmatan strategik, dengan secepat ia jatuh, sepantas lagi ia bangkit semula. Lihat sahaja pelancongan sekarang masih kekal tumbuh dan penyanggah mengata bahawa pemerintah yang memainkan peranan besar untuk isu ini. Maka penyanggah terlupa bahawa pemerintah adalah sebahagian daripada sektor perkhidmatan. Tanpa mereka, tiada dasar dan tiada perancangan. Sebab itulah kita panggilnya civil service. Penyanggah yang kedua mengatakan bahawa kita tidak mampu untuk bergantung pada sektor perkhidmatan kerana tidak mempunyai tenaga asing dan adanya risiko AI dan ini akan menyebabkan over-specialization. Hadirin, kepakaran khusus adalah aset paling bernilai dalam konteks ekonomi ini. Sektor perkhidmatan menggalakkan pembelajaran berterusan dan penyesuaian kemahiran. Penyanggah, jangan memperkecil warga negara Singapura. Kita pakar yang kompetitif di peringkat global, bukan jack of all trades, master of none. Dan kebahayaan AI. Oleh sebab itulah kita harus bergantung pada sektor perkhidmatan. Sektor mana yang tak terdedah pada risiko digital? Malah sektor perkhidmatan memimpin inovasi keselamatan siber untuk melindungi ekonomi digital kita. Maka jelaslah bahawa pihak penyanggah seperti menggigit tangan yang memberikan makanan. Dan untuk tenaga manusia, itulah salah satu sebab tambahan bahawa kita harus bergantung pada sektor perkhidmatan kerana ia menggabung jalinkan keupayaan, keterbatasan dan kekuatan Singapura negara kita. Penyanggah yang ketiga mengatakan bahawa sektor perkhidmatan tidak mengekalkan ekonomi jangka panjang. Tetapi sepanjang hujah kami sudah buktikan bahawa kemampuan sektor perkhidmatan untuk berdaya tahan walaupun mengalami risiko global menjadikannya tunggak pertumbuhan jangka panjang. Penyanggah hanya tertumpu pada awal isunya tanpa mengakui penyelesaian yang kami sudah tunjukkan kepada anda semua. Dan penyanggah telah membandingkan keupayaan Singapura dengan keupayaan negara lain. Wajarkah? Dengan logik itu, saya akan membandingkan diri saya sendiri dengan Lionel Messi. Dia berjaya menjaringkan gol. Tetapi sebagai seorang kaki bangku, adakah ini akan memastikan bahawa saya akan menjaringkan gol juga?
Baiklah, tahun depan saya akan menangkan Singapura Piala Dunia. Dalam kata-kata lain, Singapura mempunyai ciri-ciri khas yang menjadikan sektor perkhidmatan mampu memacu ekonomi negara walaupun adanya kelumrahan masalah ekonomi yang penyangga saling menyampaikan. Dengan itu, kalau sesat di hujung jalan, balik ke pangkal jalan. Hadirin, sejarah ekonomi telah membijakkan kita untuk meneroka pilihan-pilihan terbaik dalam mencorak lanskap ekonomi pada hari ini dan menentukan hala tuju kemakmuran ekonomi Singapura dalam berdepan dengan pelbagai pancaroba. Jika pemimpin-pemimpin awal sudah dapat melihat potensi sektor perkhidmatan, sebagai warga pelapis, adakah wajar kita menidakkan hala tuju ini? Dan kami selaku pihak pencadang telah membuktikan melalui saya pencadang pertama, sektor perkhidmatan penyumbang yang stabil dan dominan kepada ekonomi negara. Pencadang kedua telah menegaskan sektor perkhidmatan mempunyai kelebihan yang tidak boleh ditandingi oleh sektor-sektor lain, dan pencadang ketiga telah membuktikan bahawa sektor-sektor lain bukan saja ada keterbatasan dan tidak semampan, malah kurang mampu menyokong ekosistem yang menjamin kemakmuran ekonomi Singapura. Seperti kata mendiang Encik Lee Kuan Yew, Singapura dibina bukan dengan mimpi tetapi dengan keberanian. Ini tekad dalam kata-kata beliau, whoever governs Singapore must have that iron in him. Kita harus mengambil risiko. Terbuktilah, wahai warga Dewan sekalian, kebergantungan pada sektor perkhidmatan memperkukuh kemampanan ekonomi Singapura. Dan pada malam yang mulia ini, bagi pihak-pihak kawan saya, kami amat bangga untuk terus mencedang. Sekian, terima kasih. Terima kasih Ariel Aiman daripada institusi St. Joseph. Baik, kita telah pun mendengarkan hujahan dan juga bidasan daripada kedua-dua pasukan. Saya serahkan majlis kepada Shanti. Silakan Shanti. Terima kasih, Kai. Terpegun ya, saya lihat kewibawaan para pembahas kita. Semuanya bijak, tangkas dan tenang mengatur strategi. Namun, tanpa latihan dan persediaan rapi, mereka tak akan tampil sebegitu mantap. Jadi, syabas buat semua sekali lagi. Dan sekarang ini tanggungjawab paling berat terletak di bahu panel penilai. Siapa yang bergelar juara pada malam ini? Saya yakin panel penilai kita cukup berpengalaman untuk membuat keputusan yang adil dan tepat berlandaskan mutu perbahasan. Selepas ini kita akan mengumumkan pasukan manakah yang akan dinobatkan sebagai juara peringkat akhir Bahas 4PM 2025. Jangan ke mana-mana. Sepanjang malam kita telah melihat bagaimana pembahas-pembahas kita telah berentak, beradu minda dan juga berani mengemukakan sudut pandang mereka. Dan sekarang ingin kita ketahui sudut pandang para penilai kita. Untuk itu bersama saya Ketua Penilai Peringkat Akhir Bahas 4PM 2025 Dr. Rozalina Rawi. Silakan Dr. Rozalina. Pertama sekali, izinkan saya mewakili barisan pihak juri untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan penghargaan kepada kedua-dua sekolah institusi St. Joseph dan Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah. Apa yang kami saksikan hari ini bukan sekadar pertukaran hujah, tetapi satu latihan pemikiran yang kritis berasaskan hujah-hujah yang tersusun rapi. Perbahasan yang telah kita saksikan hari ini membuktikan bagaimana para pembahas kita telah mengasah kemampuan mereka untuk memahami makna yang tersirat, membina hujah-hujah berdasarkan celahan-celahan yang spontan yang mereka terima serta menyampaikan sesuatu dengan sepenuh rasa dan jiwa. Kalau periuk besar keraknya, rendam di air pastikan lembut. Kalah menang memang adatnya. Piala Hawazi siapa bakal rebut? Sekali lagi syabas dan tahniah kepada semua pembahas, guru-guru pembimbing serta penganjur Bahas 4PM. Segala tutur kata anda yang telah disusun dengan begitu berani menjadi pembakar semangat kami di sini. Terima kasih. Baik, semoga maju jaya. Untuk mengetahui keputusannya, saya serahkan majlis kepada Shanti. Dipersilakan, Shanti.
Terima kasih Kai, debarannya semakin terasa dan inilah masa yang dinanti-nantikan. Pasukan manakah yang bakal dinobatkan sebagai juara bahas 4 PM 2025? Adakah institusi St. Joseph atau Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah? Baiklah, sebelum keputusan diumumkan, majlis ingin menjemput ke pentas tetamu kehormat. Pemangku Menteri Bertanggungjawab bagi Ehwal Masyarakat Islam merangkap Menteri Negara Kanan bagi Kementerian Ehwal Dalam Negeri, Profesor Madya Dr. Muhammad Faisal Ibrahim. Dan beliau diiringi yang di-Pertua 4 PM, Encik Nasar Muhammad Zain, juga Pengerusi Akademi Bahas 4 PM, Encik Kamal Ashraf Kamil Jumat. Baiklah, saya akan umumkan pemenang bagi pembahas terbaik dahulu. Jadi ini dia, pembahas terbaik peringkat akhir bahas 4 PM 2025. Jatuh kepada Ariel Aiman, Institusi St. Joseph. Pembahas terbaik menerima baucar wang berserta piala. Dan kini saya akan umumkan pula pemenang bagi pembahas terbaik keseluruhan siri bahas 4 PM 2025. Pemenangnya ialah Ariel Aiman, Institusi St. Joseph. Baiklah, pembahas terbaik keseluruhan ini menerima baucar wang berserta piala. Tiba masa yang dinanti-nantikan. Saya akan mengumumkan juara bahas 4 PM 2025 dan kemudian disusuli dengan naib juara. Namun naib juara akan lebih dahulu menerima hadiah. Juara bahas 4 PM 2025 disandang oleh Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah. Baiklah, dengan itu saya mengundang naib juara bahas 4 PM 2025 Institusi St. Joseph untuk menerima hadiah daripada tetamu kehormat Dr. Faisal. Silakan naib juara. Naib juara menerima hadiah baucar wang berserta piala individu. Terima kasih pasukan Institusi St. Joseph. Tahniah. Dan kini saya mengundang juara bahas 4 PM 2025 Madrasah Al-Junaid Al-Islamiyah. Juara bahas 4 PM 2025 menerima piala pusingan Hawazi Daipi, baucar wang dan piala individu. Baiklah, tahniah kepada para pemenang. Semoga bahas 4 PM terus menjadi wadah yang mencetuskan fikiran kritis, memperkukuh jati diri dan melahirkan barisan pemimpin muda yang bersedia mencorak masa depan masyarakat, berteraskan warisan dan nilai budaya kita. Dan sebelum berpisah, kami sekali lagi ucapkan ribuan terima kasih kepada tetamu kehormat, Pemangku Menteri Bertanggungjawab bagi Ehwal Masyarakat Islam merangkap Menteri Negara Kanan Kementerian Ehwal Dalam Negeri, Profesor Madya Dr. Muhammad Faisal Ibrahim. Sehingga kita bertemu lagi pada lain kesempatan, saya mewakili pengerusi bahas 4 PM 2025, Khairuddin Saharom, mengucapkan salam hormat dan selamat malam.